my eye, I lift my head, blinded by the sky. Feel my way in front, following the sound. It moves away so fast, I fall down to the ground. I know there's more to come. Okay, Encik, nama apa? Aziz. Aziz. Dah duduk kat sini berapa lama? Ya. 10 tahun. Biasa tinggal kat mana? Tak ada rumah. Duduk sini. Okay. Oh, siang mari sini lah. Ada kerja tak? Belum, dah tua.